Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Fatihah Syakira dari Jom Channel FB Live. Rentasan berita hari ini. UMNO sindir PAS diam sandiwara apa ini? UMNO mengaku rakyat hidup susah tapi buat apa? Menangani Talibanisasi, adakah kita sudah terlambat? Penjawat awam tuntut janji. UMNO sindir PAS diam sandiwara apa ini? Nampaknya kesabaran pimpinan PAS begitu tinggi apabila berkaitan dengan sindiran daripada UMNO. Apabila Pengerusi Perhubungan UMNO Negeri Datuk Sri Mustafa Mohamed menyindir kejantanan PAS berkaitan dengan kemampuan parti itu mentadbir Kelantan PAS diam. Beliau mengecam PAS sepanjang 27 tahun mentadbir negeri itu tetap gagal mengutarakan janjinya yang pernah dibuat kepada rakyat. Pada tahun 1990, dia kata nak bagi RM100 kepada rakyat, warga emas, tetapi sekarang hampas pun tak ada, maknanya janji kosong. Nak buat lebuh raya 73 km, ada majlis perasmian cukup besar dan letak batu asas. Kemudian kutip derma tabung akhirnya entah ke mana. Nafsunya tinggi, syahwatnya tinggi tetapi kemampuan tidak ada, kata Mustafa ketika menjadi ahli panel program Bicara Minda dan Dialog Perjuangan For All di Kok Lanas, Kota Baru, Lapor Malaysia Kini, 15 Oktober 2017. Anggota Parlimen Jeli itu mendakwa rakyat Kelantan bertuah kerana menerima bantuan dan peruntukan besar daripada kerajaan pusat terutama untuk pembangunan luar bandar. Beliau berpendapat Barisan Nasional lebih mampu untuk membawa perubahan di Kelantan dan berkhidmat untuk rakyat berbanding dengan PAS. Justru katanya, Barisan Nasional sudah tiba masanya UMNO Barisan Nasional mengembling segala tenaga untuk menawan kembali Kelantan agar tidak terus ketinggalan berbanding negeri-negeri lain. Kita bukan nak merampas tetapi nak memberi hikmat yang terbaik kepada rakyat, katanya. Sindiran UMNO yang seiring dengan usaha untuk menawan Kelantan itu tidak mendapat reaksi daripada Nik Abdul yang menggelar amanah sebagai zombie Kampung Pisang. Tidakkah kata-kata Mustafa itu satu penghinaan terhadap almarhum Tuan Guru Nik Aziz yang juga ayahandanya begitu gigih mempertahankan Kelantan selama lebih dua dekad? Sebaliknya, dalam program yang sama, Ketua Penerangan UMNO Tan Sri Anwar Musa pula berkata rakyat Kelantan tidak sepatutnya bimbang sekiranya UMNO dan PAS bersatu pada pilihan raya umum ke-14 akan datang. Gabungan UMNO dan PAS katanya untuk membawa lebih banyak kemajuan di Kelantan. Kita tidak perlu bimbang UMNO dengan PAS bersatu. Yang bimbang adalah DAP kerana tidak mahu Islam dan Melayu bersatu. Malah UMNO dan PAS adalah saudara Islam. Buat apa bergaduh? Contoh Kelantan, negeri ini ketinggalan disebabkan kita Melayu saling bertelagah, katanya, Lapor Malaysia Kini, 15 Oktober 2017. Nampaknya kedua pemimpin UMNO ini pemain penting dalam sandiwara kerjasama PAS UMNO. Mustafa menyemai benih kebencian kepada pentadbiran PAS dahulu. Sementara itu, Anwar membentang usul solusi bagaimana menyelesaikan masalah pegangan kuasa di saat PAS semakin terhakis pengaruhnya. Kelakarnya, pemimpin muda PAS, Muhtar Suhaili, sangat marah apabila Tun Mahathir menggelar Najib yang mengaku sebagai pahlawan Bugis sebenarnya hanyalah lanun Bugis.
Beliau berkata demikian dalam ucapannya di malam himpunan Sayangi Malaysia Hapus Kleptokrasi pada 14 Oktober lalu yang diboikot oleh PAS. Kita tidak menyokong pelabelan atau gelaran jelek terhadap mana-mana pihak, tetapi kita dapat melihat dalam situasi ini PAS bersikap segregasi dan pilih kasih berkaitan hubungan mereka dengan lawan politik, iaitu UMNO Barisan Nasional dan Pakatan Harapan. Ternyata PAS terus bersikap mesra UMNO walaupun dihina, seolah-olah kerjasama PAS UMNO itu benar. PAS mungkin akan terus menafikannya tetapi rakyat tidak akan percaya lagi. UMNO mengaku rakyat hidup susah tapi buat apa? Ketua Penerangan UMNO Tan Sri Anwar Musa berkata, kerajaan sentiasa berusaha membuka peluang pekerjaan untuk membantu rakyat menjana ekonomi agar tidak terus terbeban dengan kenaikan kos sara hidup. Beliau berkata usaha kerajaan itu adalah antara tindak balas selepas mengambil kira rungutan rakyat mengenai isu kenaikan harga barang dan skim pinjaman Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN. Soalan mengenai dua perkara ini menggambarkan masih ada lagi kemarahan dan kekeliruan dalam kalangan rakyat terhadap kerajaan dan ia perlu diberi penerangan secara berhemah. Kita dengar rakyat rasa terkesan dengan kos sara hidup yang tinggi. Anak muda pula terkesan tentang pembiayaan pembelajaran. Kerja sukar dapat sebab jumlah siswazah yang keluar universiti ramai. Jadi kerajaan kena fokus selesaikan semua masalah ini demi kepentingan rakyat. Katanya kepada pemberita selepas program Bicara Minda dan sesi dialog Perjuangan For All di Situ, Terengganu Lapo bernama 16 Oktober 2017. Maknanya kerajaan yang diterajui Datuk Seri Najib Razak mengaku wujud kesengsaraan rakyat akibat dasar ekonominya yang tidak mesra rakyat. Tetapi apa yang mereka lakukan untuk menyelesaikan masalah ini? Ketua Audit Negara bercakap mengenai pembinaan hospital kerajaan yang sakit seperti nasib Hospital Bera. Bukan rahsia lagi bekalan ubat di hospital kerajaan sering terputus. Pesakit yang dulu mampu berubat di klinik dan hospital swasta kini berpindah ke klinik dan hospital awam, rata-rata rakyat mengeluh kerana berhadapan dengan kos sara hidup yang tinggi. Tetapi Malaysia mahu membina hospital di Bangladesh bernilai RM3.5 juta di kem pelarian yang menempatkan etnik Rohingya. Demikian kata Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Timbalan Perdana Menteri berkata Kor Perubatan Angkatan Tentera Malaysia ATM akan membina hospital itu yang di peringkat awal boleh memuatkan kira-kira 50 orang pesakit dengan adanya 50 katil di hospital berkenaan. Kami telah pun mendapatkan kebenaran daripada Perdana Menteri Bangladesh sendiri, Sheikh Hasina, dan kelulusan ini telah diberi oleh Pesuruhjaya Tinggi Bangladesh di Kuala Lumpur pada saya dan ATM dan Kementerian Kesihatan. Ketika ini, kerajaan sedang menunggu prosedur yang ditentukan oleh kerajaan Bangladesh untuk membenarkan pembinaan hospital itu, katanya lapor bernama 16 Oktober 2017. Pembinaan hospital di Malaysia tertangguh, rakyat Malaysia sakit tetapi kekurangan ubat. Pekerja Bangladesh melambat, rakyat tiada pekerjaan. Ketua Setiausaha Perbendaharaan Malaysia kata rakyat Malaysia miskin kerana malas. Apa yang kerajaan Malaysia sedang lakukan? Sudah tentu kita simpati dengan nasib pelarian Rohingya yang kini membanjiri Bangladesh. Krisis kemanusiaan yang semakin memuncak di wilayah Rakhine, Myanmar harus mendapat penyelesaian antarabangsa secara jangka panjang. Tetapi Malaysia jangan memaling muka daripada berhadapan dengan masalah gelandangan di ibu kota dan kemiskinan rakyatnya sendiri hanya kerana ingin menunjukkan kononnya kita kaya dan mahu jadi hero antarabangsa. Apa guna hanya mendengar mengenai kesengsaraan rakyat dengan kos sara hidup yang tinggi? Anak muda kehilangan pembiayaan pembelajaran, kerja sukar didapati dan graduan menganggur. Tetapi kerajaan hanya boleh menabur janji. Tiba masanya kita ubah kerajaan yang gagal ini. Jangan biarkan kerajaan yang diterajui UMNO Barisan Nasional terus berkuasa yang mengamalkan sikap dagang lalu ditanakkan, tiada kayu rumah diruntuhkan. Menangani Talibanisasi, adakah kita sudah terlambat? Raja-raja Melayu dalam bahaya kerana Taliban tidak mengiktirafkan kedudukan mereka.
Apalagi jika dibantu pemerintahan korup di negara ini, ujar bekas Menteri Undang-Undang Dato' Zaid Ibrahim hari Isnin lalu dalam siri Twitternya. Menurutnya lagi, Taliban tidak percaya kepada perlembagaan Malaysia yang dianggap haram kerana ia buatan manusia, orang Melayu yang tidak menyokong mereka kafir. Taliban tak iktiraf orang bukan Islam sebagai warga negara mempunyai hak yang sama. Komponen Barisan Nasional faham ketak soal Zaid. Talibanisasi menurut Mufti Perlis, Datuk Dr. Muhammad Asri Zainal Abidin pula adalah istilah yang telah dipakai dalam kamus antarabangsa bagi merujuk mereka yang bersikap seperti kumpulan Taliban. Isu tersebut menjadi berita hadapan media apabila Sultan Johor Sultan Ibrahim Sultan Iskandar bertitah bahawa negeri ini bukan negeri Taliban ketika menegur amalan kedai dobi untuk orang Islam sahaja. Teguran Sultan Johor telah menjadi bahan kecaman oleh penceramah dari JAKIM Dr. Zamihan Mak Zain. Beliau kemudian ditahan oleh polis untuk siasatan dan dibebaskan 2 hari kemudian. Ekoran daripada itu, Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah turut mengambil tindakan agar Majlis Agama Islam Selangor MAES menarik balik tauliah mengajar penceramah tersebut. Dengan ini, Zamihan yang juga pegawai karier Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM dan Presiden Pertubuhan Ahli Sunnah Wal Jamaah Malaysia ASWAJA tidak boleh lagi mengajar agama di Selangor atau berdepan denda RM3,000 atau penjara 2 tahun jika berbuat demikian. Tindakan ini lanjutan daripada ceramah agama yang disampaikan oleh Dr. Zamihan bin Mat Zain yang mengandungi perkataan bersifat rasis, kurang beradab dan kritikan melampau terhadap institusi diraja, titah Sultan Selangor dalam satu kenyataan Lapor Malaysia Kini 16 Oktober 2017. Keahlian Zamihan dalam jawatan kuasa Taulia MAES juga dibatalkan. Sultan Sharafuddin juga mengarahkan semua ceramah dan kuliah di masjid dan surau di Selangor dirakamkan bagi tujuan rekod dan pemantauan. Di samping itu, penggunaan pembesar suara untuk ceramah dan kuliah tidak disiarkan keluar masjid atau surau. Ini adalah bagi memelihara imej agama Islam yang mementingkan kesejahteraan masyarakat secara keseluruhan, titah Sultan Selangor. Ini bukan kali pertama Zamihan terlibat dalam kontroversi bersifat agama pada Khamis 18 Februari tahun lalu. Akhbar Emstar Online melaporkan Zamihan Mak Zain ditukarkan dari Kementerian Dalam Negeri KDN ke Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM dalam tempoh 24 jam selepas mengaitkan jihad Salafi dengan militan negara Islam. Kerana ada segelintir individu yang bersifat iri hati dan berdendam dengan saya berkaitan fahaman Salafi Wahabi, maka saya diserang melalui pelbagai sudut, katanya, mengulas mengenai pertukarannya. Bagaimanapun, menurut Mufti Perlis, Datuk Dr. Muhammad Asri Zainal Abidin, Zamihan menjadi serangan lisan selepas mendakwa orang lain sebagai sesat dan ekstremis. Walaupun Zamihan telah memanggil saya seorang mufti anjing, saya menasihati diri saya dan orang lain tidak melemparkan serangan terhadap beliau, kata Dr. Asri, lapor Emstar 18 Februari 2016. Jika tidak kerana isu menghina Sultan Johor ini tular, ramai yang tidak tahu rupanya Zamihan adalah ahli jawatan kuasa Tauliah MAES yang bertanggungjawab terhadap penguatkuasaan peraturan-peraturan Tauliah 2008. Ini menunjukkan institusi agama di negara ini kurang cermat dari segi pengambilan kaki tangan atau ahli jawatan kuasa, sehingga ada pegawainya yang mengambil kesempatan terhadap kedudukannya untuk menjadi Little Napoleon bagi membina pengaruh. Ini jelas apabila Zamihan dijunjung sebagai pejuang Islam oleh pengikut-pengikutnya setelah dibebaskan dari tahanan. Beliau berkata ilmunya tidak lucut walaupun tauliah dilucutkan. Susulan itu, kerajaan harus mengambil maklum mengenai kesan pemikiran Zamihan yang kolot, ekstrim dan jumud itu ke atas masyarakat berbilang kaum dan agama di Malaysia. Kerajaan hendaklah menjalankan penyiasatan yang lebih rapi untuk mengenal pasti sama ada jaringan Little Napoleon Zamihan ini memiliki ciri-ciri yang bercanggah dengan Perlembagaan Persekutuan Negara kita. Penjawat awam menuntut janji. Ketika berucap pada Majlis Amanat Perdana Perkhidmatan Awam ke-15, MAPA XV, pada 3 Oktober lalu, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak berkata bahawa antara pihak anggota pentadbiran dan perkhidmatan awam adalah ibarat aur dengan tebing. Justru selaras dengan hubungan saling membantu itu, amat wajar bagi kerajaan menunaikan tuntutan bonus 1.5 bulan gaji
elaun bandaraya dan kad diskaun pengangkutan awam oleh QPEX pada bajet 2018 yang bakal dibentangkan 27 Oktober ini. Presiden QPEX Dato' Azim Muda berkata selain bonus carangan dua inisiatif, baru itu penting untuk dipertimbangkan selaras dengan kenaikan pelbagai kos yang dihadapi penjawat awam yang tinggal di bandaraya. Tentang bonus, kami tidak mahu lagi bantuan keuangan RM500. Sudah sampai masanya kerajaan bayar bonus 1.5 bulan gaji kepada penjawat awam. Bagi pemberian rebate penggunaan pengangkutan awam, QPEX mencadangkan kad diskaun kepada penjawat awam dan pesara kerajaan apabila menggunakan pengangkutan awam mulai Januari 2018, katanya. Azim berkata bagi pengenalan elaun bandaraya terutama kepada penjawat awam yang tinggal di kawasan berstatus bandaraya, QPEX mencadangkan bayaran RM300 sebulan bagi golongan ini menghadapi kos sara hidup di bandaraya. Selain itu, QPEX juga meminta kerajaan mengkaji semula elaun tetap khidmat awam untuk grade terendah sebanyak RM95 sekarang kepada kadar minimum RM180 sebulan. Untuk grade lebih tinggi pula boleh diselaraskan mengikut kelayakan. Sejak diperkenalkan 15 tahun lalu, elaun ini tidak pernah disemak walaupun penjawat awam terpaksa berhadapan dengan beban sara hidup yang semakin meningkat. QPEX turut meminta pertimbangan kerajaan menganugerahkan dua kenaikan gaji tahunan kepada semua penjawat awam. Azim berkata ini bagi menghargai sumbangan yang diberikan anggota perkhidmatan awam dan mengambil kira kerugian yang dialami mereka semasa pelaksanaan sistem saraan baru SSB dan sistem saraan Malaysia SSM serta menampung kenaikan kos sara hidup. QPEX turut mencadangkan kenaikan pangkat secara time-based berdasarkan tempoh perkhidmat kali kedua untuk penjawat awam grade kanan. Azim berkata kenaikan time base kali pertama juga perlu dikurangkan daripada 13 tahun kepada 10 tahun. Manakala kenaikan time base kali kedua selepas 8 tahun. Bagi memastikan penjawat awam menikmati kemudahan daripada pelbagai jenis cukai yang dibayar, QPEX mencarangkan kadar pelepasan cukai pendapatan lebih tinggi kepada golongan ini. QPEX mencadangkan agar kadar faedah pinjaman daripada Lembaga Perumahan Sektor Awam LPPSA dikurangkan daripada 4% kepada hanya 1%. QPEX juga memohon pertimbangan kerajaan supaya memperuntukkan pembinaan rumah kepada penjawat awam yang berpendapatan RM3,000 ke bawah dengan membina rumah pada harga RM90,000 hingga RM150,000, katanya. Azim berkata QPEX turut mencadangkan semua penjawat awam diberi perlindungan di bawah Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso bagi menggantikan skim ex gratia di bawah Kementerian Keuangan. Beliau berkata memorandum tuntutan kali ini telah dihantar kepada Perdana Menteri Najib Razak awal Ogos lalu, lapor bernama 16 Oktober 2017. Pada April lalu, Azim berkata lebih 49,000 penjawat awam berdepan risiko menjadi muflis berikutan kegagalan mereka menguruskan hutang pinjaman. Ujarnya, penjawat awam terbabit didapati melakukan pinjaman peribadi daripada institusi keuangan yang melebihi kemampuan gaji mereka. Menurut beliau, setakat ini yang sudah diisytiharkan muflis lebih 3,000 orang dan bilangan akan meningkat kalau tidak dibendung, lapor bernama 30 April 2017. Jom Channel menyokong tuntutan QPEX dan berharap kerajaan mengkotakan janjinya semasa pilihan raya umum ke-13 yang lalu. Sekian rentasan berita hari ini, saya Nur Fatihah Syakira dari Jom Channel FB Live. Layari kami di Facebook di Jom Channel FB Live. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hmm.